Okay, ada perubahan sikit. Semalam petang saya meeting and then because lagi 2 minggu nak UPS 2, yang UPS 2 macam saya cakap topik 4 and topik 5. So, unit mat dia suruh habiskan, kalau boleh lah dia suruh habiskan chapter 5 this week. Saya macam alamak, dah lah kita baru habis 5.2, ada lagi 5.3 and 5.4. Sebab hari Isnin minggu depan malam dia nak suruh buat trial UPS 2, pop quiz UPS untuk UPS 2 lah, topik 4 and topik 5. Okay, so saya terpaksa sambung jugalah. Nanti yang ni kita record so that dia ada classes boleh dengar lah recording ni. Hari ni saya sambung lagi lah lecture 5.3 inverse function. So that nanti hari Isnin minggu depan kita boleh habiskan lah topik 5. Kalau topik hari Isnin habis topik 5, malam tu dah boleh lah jawab soalan quiz tu. Okay, so saya tak discuss tutorial hari ni, kita sambung next part of our lecture, inverse function, ataupun awak belajar dulu bahasa Melayu dia fungsi songsang. Okay, kita terus mula. So, in this subtopic, we will learn, ada 3 benda je. Dia pendek je sebenarnya. Cuma selalunya dalam satu soalan dia boleh tanya semua benda ni. First, how do we check whether inverse function exists or not? Maksudnya kita nak check dulu untuk function itself berlaku ke tak sebenarnya dia punya inverse. Okay, after that, we will learn on how to sketch the graph of inverse function. And then last part, how do we determine the domain and range of inverse function? Sebenarnya tu semua dalam satu soalan yang sama. Okay, so how do we check whether inverse function exists or not? So inverse of function exists if and only if our function is one-to-one and onto. Itu syarat dia. Kalau kita nak check function tu ada inverse ataupun tidak, syarat dia function tu mesti one-to-one and onto function. So how do we check one-to-one function? Ini yang kita belajar kat 5.1. You have two option, either you use graphical method, horizontal line test, ataupun kita boleh buat algebraic method, algebraic approach yang fx1 equal to fx2 implies x1 equal to x2. So dia berkait lah. Kalau kita dapat buktikan function itu sebenarnya one-to-one function, then kita boleh terus buat conclusion, inverse exists. Kalau function tu bukan one-to-one, maksudnya inverse does not exist. Konsep dia macam tu je. Okay. Nak pakai yang mana satu, awak tengoklah yang mana awak rasa senang untuk soalan tu, tak kisah kat sini. Graphical boleh, algebraic pun boleh. Nanti kita buat dua-dua lah, campur-campur. Okay, itu first part. How do we prove inverse exists? Okay, next, macam mana kita nak cari inverse function? So, kita kena guna the composite properties. F composite with F inverse equal to X. Saya tak pastilah ni cara baru ke tak sebenarnya. Selalunya student sekolah dia tak pakai cara ni. Hari ni kita nak explain lah macam mana cara ni sebenarnya. Selalunya awak akan pakai cara let Y. Dapat jawapan yang sama tapi tak menggunakan sebenarnya properties of inverse. Okay, and then last part, how do we find domain and range of inverse function? Okay, domain dengan range ni dia berkaitan dengan domain and range of original. And it's fixed kat situ. Domain of original function akan sama dengan range of inverse function. And range of function akan sama dengan domain of inverse function. Dia terbalik partner dia tu. Domain akan sama dengan range inverse, range akan sama dengan domain inverse. Itu je connection dia. Okay. So, 3 benda ni je yang penting untuk inverse. Kita terus praktis jawab soalan. So, ada A, B, C, D, E. Based on this following function, we have to check whether the function has an inverse. Itu soalan pertama dia. Hence, find the inverse function. After that, sketch the graph and we have to state the domain and range. Okay. Kat situ dia terus highlight. Kalau kita nak check benda tu ada inverse ke tak, we must show the function is one-to-one function. Itu yang dia nak bagi tahu sebenarnya. Kita terus praktis jawab soalan. A. So, this is just a linear function. Fx equal to 3x plus 2. X is element of real number. So, function kita sekadar function linear. Okay.
Apa yang kat belakang ni, macam saya selalu pesan, itu sebenarnya sekadar domain. Dia tambah syarat kat belakang tu nak bagi tahu siap-siap. Okey, domain kita negative infinity up to positive infinity sebenarnya. Okay, so from here, how do we prove we have an inverse? Saya pakai cara algebraic lah di sini ya. Kita pakai fx1 equal to fx2. So define this, 3x1 plus 2 would be equal to 3x2 plus 2. And then kita simplify, minus 2 on both side, divide 3 on both side. Nanti kita dapatlah x1 equal to x2. So sebab kita dah imply, so we can make a conclusion. Fx is one-to-one function. So because it's one-to-one function, barulah kita boleh buat conclusion fx has an inverse. Inverse tu wujud kat sini. Okay, settle first part of our question. Kita dah berjaya buktikan inverse wujud. Next, second part of the question is how to find the inverse function. Okay. Yang saya tahu kalau cara sekolah dulu SPM dia akan suruh let y kan. Let y equal to the function. And then awak akan susun jadikan x sebagai tajuk. So awak akan dapat x sama dengan y minus 2 over 3. Lepas tu awak susunlah balik benda ni sebagai inverse. So f inverse akan jadi x minus 2 over 3. Okay. Ini cara yang awak belajar dulu. Sekarang kita nak belajar guna cara yang baru. Kita tak nak lagi guna cara let y ni. Kita nak pakai cara upgraded version sikit lah. So, dia mesti bermula dengan f composite with f inverse equal to x. Ini dia punya statement. So, macam mana nak buat f composite f inverse? Maksudnya, kita nak gantikan x dalam function tu dengan f inverse. So, kalau kita ada 3x plus 2, x tu kita gantikan dengan f inverse, kita akan dapat 3 f inverse plus 2 equal to x. Saya highlight kat situ, x yang ada dalam soalan tu saya ganti je dengan f inverse. Setiap kali step dia sama. Okay, now kita susun je jadikan f inverse as our main term. So from there kita dapatlah 3f inverse is x minus 2. So finally our f inverse of x would be x minus 2 over 3. Kita still dapat jawapan yang sama. Cuma sebenarnya secara konsep yang betul kita memang kena guna cara composite ni lah, FF inverse. For higher level after this memang orang akan guna cara ni. Orang dah tak guna cara let y tu sebenarnya. Okay So lepas ni kalau nak cari inverse pakai cara yang ni lah, FF inverse. Jangan pakai cara let y. Tapi kalau rasa macam confused sangat lah nak double check jawapan pakai let y tu, gunalah. Tapi sebelum mungkin guna cara FF inverse ni untuk awak punya proper solution. Calculation awak guna cara yang tu. Okay, kita dah settle second part of the question. We find the inverse function. Now moving on, we have to sketch the graph and then state the domain and range. Untuk yang ni sketching graph saya rasa tak ada problem lah sebab dia sekadar graph linear. Kita tulis semula function tu. Fx is basically 3x plus 2. So for linear function, you have to find the intercept. X-intercept, Y-intercept je yang awak kena cari sebenarnya kan. Tak ada benda lain. So when x equal to 0, y would be 2. When y equal to 0, x would be negative 2 over 3. Then kita dah boleh start sketching the graph. Okay, something like this lah graph tu kan. So this is our fx. Okay, and then jangan lupa label kita punya intercept. So we have 2, negative 2 over 3. Okay, itu baru first part. Ini awak dah belajar dah sebelum ni pun. Okay, now from here, how do we sketch inverse function?
So, bila kita nak lukis je inverse function dalam koordinat paksi yang sama, in the same coordinate axis, so kita mesti lukis satu garis yang kita namakan dia sebagai mirror. Tempat kita nak pantulkan graf tu. So, mirror, it's fixed dotted line. Nak lukis mirror dia mesti dotted line. Y equal to X. Okay, so saya lukis satu dotted line Y equal to X. Garisan saya tak berapa nak tegak. Minta maaf lah. Tak ada pembaris kat sini. Okay. Y equal to X. Itu kita punya mirror kita panggil. Saya tulislah mirror. So, kat tempat garis putus-putus ni kita akan pantulkan kita punya graf. So, apa maksud pantul? Kalau pintasan X akan jadi pintasan Y akan pergi jadi pintasan X. Okay. So, dia sekarang ni kita lukis dulu. Harap nampak macam straight line lah kat situ. Okay. So, this would be our inverse function. Kalau tadi Y-intercept 2, sekarang X-intercept yang akan jadi 2. And then same goes for X-intercept. Kalau X-intercept tadi negative 2/3, untuk inverse Y-intercept yang akan jadi negative 2/3. So, and then graf kita kalau berlakunya persilangan, dia overlap between original and inverse, dia mesti bersilang dekat mirror. Dia tak bersilang kat tempat lain. So, nampak macam tadi tu saya tarik tu, graf saya overlap dekat mirror Y equal to X tu. Okay. Settle. Itu cara kita lukis. So, macam mana domain dengan range? Domain dia dah bagi tahu tu dalam soalan tadi kan. Dia sebenarnya real number. So, our domain here would be negative infinity up to positive infinity. And this would be equal to range of inverse function. And then how about range? Range pun sama. Kita tengoklah ada ke graf tu berhenti kat mana-mana. Dia pintas je. Dia tak ada stop langsung kan. So range also would be real number. And this would be equal to domain of inverse function. Okay. Kita pergi second question. So we have x squared plus 4x plus 1 where our x is real number. Okay. Macam biasa, kalau kita nak cari inverse, kita tak boleh terus. Kita tengok dulu, dia ada ke tak inverse tu. Soalan ni kuadratik, saya nak pakai graf lah. So, kalau nak pakai graf first, ingat kita kena tukar pergi CTS dulu. So, akan jadi x plus 2 squared minus 4 plus 1. So, minus 3. Dan kita dah boleh start sketching the graph. So, dia akan pergi dekat negative 2, negative 3. That would be the minimum point sebab graf kita positif. And then kita tak tahu dia intercept Y positif ke tak, kena check kat situ 4 minus 3, 1. So, dia intercept dekat Y equal to 1. Okay. Lebih kurang lah. So, this is our GX. And then sketch satu horizontal line. So, from there, obviously kita dah nampak dah HLT intersect at 2 points. So, bila dia intersect kat dua tempat, maksudnya GX is not one-to-one function. So, bila dia dah bukan one-to-one function, kita terus boleh buat conclusion GX has no inverse. Ataupun inverse function of GX does not exist. Function tu tak ada inverse langsung. Okay. So, settle lah soalan ni. Dia berhenti di sini sahaja. Kita dah tak boleh nak cari dah inverse dia apa. Kita tak boleh nak lukis graf yang ada inverse pun sebab dia bukan one-to-one function. Konsep dia memang macam tu. Bila dia bukan one-to-one, kita terus reject lah. Dia memang tak ada inverse langsung. Okay, settle second question untuk kuadratik.
Moving on, kita pergi soalan yang ketiga. So we have set of x minus 2 when our x is at least 2. That's the domain. Dia dah tolong bagi tahu dah kat situ. Okay, kita pakai cara algebraic lah di sini. Saya start dengan hx1 equal to hx2. So set of x1 minus 2 will be equal to set of x2 minus 2. Kita nak provekan ni 1 to 1. So you can square both side. And then kita boleh plus 2 on both side. So dapatlah x1 equal to x2. Then dah boleh buat conclusion. Hx is 1 to 1 function. So hx has an inverse. Okay, settle. So now kita nak cari inverse dia apa sebenarnya. So ingat properties tadi, original, composite dengan inverse equal to x. Sebab dia hx, so saya sekarang bermula dengan h, composite dengan h inverse equal to x. Apa kita perlu buat? X dalam original quotient gantikan dengan inverse. So here we will have set of h inverse minus 2 equal to x. And then kita susun jadikan h inverse sebagai tajuk. So h inverse minus 2 equal to x squared. So h inverse of x is x squared plus 2. Settle. Kita dah berjaya cari inverse dia. Now kita dah boleh start sketching the graph. Okay. So kita start lukis graph tu. Function dia hx is set of x minus 2. Okay, ingat graph set. Graph set macam mana? Graph yang naik bukit sekerat jalan tu. Sebab dia ada, dalam set tu ada x minus 2. Ingat, dia mesti greater or equal to 0 sebab tu dia jadi x at least 2. So, graph kita bermula dekat 2. Ada turunan ataupun naik? Tak ada sebab outside set tak ada plus ataupun minus any constant. So, saya dah start lukis. Dekat 2, kita naik bukit. Graph tu memang betul-betul mula kat 2. And that would be our hx. Okay. Now, kita nak lukis mirror. So, macam mana nak lukis mirror tadi? Y equal to x dotted line Jangan lupa. Mesti garis putus-putus. Awak pakai pembaris lah. Saya punya ni macam tak berapa nak tegak pun. So, using the mirror, kita pantulkan graf kita tu so that kita dapat inverse function. Okay. So, ingat kalau tadi x dia bermula kat 2, inverse of it kita pantulkan dekat mirror, y sekarang yang bermula kat dia 2. And then, reflect the graph. Sebab dia graph kuadratik pun kat situ tadi. Lebih kurang lah nampak macam pantulan lah tu ya. So, this would be our inverse function. Okay. So, sekarang ni kita dah nampak ni. Graf biru tu sebenarnya inverse. Graf dia separuh kuadratik kan. Sebab kita punya domain dia bermula lepas dekat 0. Bukan 2 2 tu nilai y. Range. Sekarang ni domain. Domain kita bermula dekat 0. Okay. So, kita kena adjust sikit jawapan kita tadi. Saya patah semula. Kita dapat tadi h inverse is x squared plus 2. So, x squared plus 2 kalau nampak betul-betul sebenarnya graf kuadratik yang penuh. So, kalau graf kuadratik penuh kat soalan tadi kita dah proof lah. Dia sebenarnya tak ada inverse. Kan? Sebab dia bukan one to one. So, macam mana nak jadikan kuadratik ini sebagai inverse? Kalau tengok graf, dia dah jadi graf yang sekerat jalan. Domain tu dia ada adjust sikit. So, dalam jawapan kita tadi, yang ni pun kita kena adjust ada domain. So, our domain is x at least 0. Kena tambah syarat tu dalam soalan. So, that inverse akan wujud lah. Kalau kita tak tambah ini dalam jawapan kita,
kita akan anggap the whole x squared plus 2 tu sebagai inverse. Dah jadi tak logik sebab by right sebenarnya konsep kita proof kat atas tadi, kuadratik takkan ada inverse. So kuadratik takkan ada inverse melainkan kita adjust syarat domain kat situ. Graf dah jadi sekerat jalan. Kalau graf dah jadi sekerat jalan, then inverse akan wujud. Sebab tu kat dalam graf ni adalah inverse tu. Sebab domain untuk kuadratik tu, H inverse kita dah adjust. Dia jadi sekerat jalan je. Okay, now how do we write down the domain and range? So domain of H dah bagi dalam soalan ni kan. So kita copy je lah. 2 up to infinity. Careful, you must use square bracket there, half open interval. And this automatically will be equal to range of inverse function. Okay, next. Range dia pula mesti sama dengan domain of inverse function. Domain inverse tadi apa kita letak syarat? 0 up to infinity. Okay. Next one, D. We have Px equal to negative x cube plus 5. Yang ni saya nak pakai cara, pakai graph lah yang kat sini So nak buktikan dia ada inverse. So sketch the graph. Plus 5 maksudnya naik atas pergi dekat 5. Ada negatif. So graph kita the other way around lah. Instead of dia bermula dekat first quadrant, dia akan bermula dekat second quadrant. And then intercept at 5. Okay. So sketch your horizontal line test. So here HLT intersect at 1 point. So our PX is 1-to-1 function. Saya buat short form, awak tulis ayat penuh-penuh. And then from there we know that Px has an inverse. Okay. So now kita nak cari inverse function dia apa. So ingat kita punya formula original function compositekan dengan inverse must be equal to x. So x dalam soalan kita gantikan dengan inverse. Apa yang kita dapat? Negative of inverse cube plus 5 equal to x. And then rearrange lah so that kita akan dapat P inverse sebagai tajuk. So our P inverse here would be cube root of 5 minus x. Okay. Settle. Kita dah berjaya cari inverse function dia. Now kita nak sketch the graph on the same axis dalam paksi yang sama. Okay, salin semula tadi. Px is negative x cube plus 5. Graphnya pun kita dah lukis dah tadi kan. Yang tadi saya lukis masa nak buktikan dia 1-to-1. Okay, it's 5. And then cube root 5 Kita punya intersect kejap lah patah balik. Macam jauh sangat saya pergi pintas kat paksi X tu. Alright. So that is our PX. Now kita nak lukis dia punya inverse, lukis mirror dulu so that awak tahu dia nak pantul macam mana. Now dia akan, kalau tadi Y intercept 5, sekarang untuk inverse X intercept yang akan jadi 5. And then the other way part, so saya punya graph tergigil sikit. Tapi something like that lah. That would be the inverse function. So dia sekarang akan intercept dekat 5. Y intercept dia akan jadi cube root of 5. Dia terbalik kat situ. Okay.
So what's the domain and range? Kalau kita tengok kat situ graf kita non-stop. Tak ada berhenti kat mana-mana. Dia sekadar ada pintas je dekat 5 dengan cube root of 5. Itu dia bukan berhenti. Dia lalu je Maksudnya our domain would be negative infinity up to positive infinity. And then our range would be the same lah sebab graf tu tak ada stop langsung. Saya pernah pesan rasanya untuk graf kubik memang macam ni lah selalunya. Domain dengan range dia sentiasa real number. Melainkan soalan tu ada tambahan syarat kat belakang tu lah. Something-something dia letak kat situ. Barulah tak ada something adjust kat dia punya domain dengan range. Kalau tak dia memang sentiasa real number. Okay, settle untuk kubik. Next one kita pergi reciprocal pula. So our function is 2 over x plus 1. Okay. So kita kena buktikan dulu this is ada inverse function. Saya pakai cara algebraic lah. So qx1 equal to qx2. Apa saya mengarut ni kejap. Okay, and then minus 1 on both side kita terus dapat lah x1 equal to x2. So divide by 2 and then minus 1. So kita dah boleh buat conclusion. Qx is one-to-one function. So Qx has an inverse. Alright. So now kita nak cari apa dia punya inverse. So ingat property Q inverse equal to X. So X dalam original kita gantikan dengan simbol inverse. Now kita kena susun jadikan inverse tu sebagai tajuk. So awak boleh cross multiply. So saya cross lah kat sini Kita akan dapat X Q inverse plus X equal to 2. Lepas tu kita boleh nanti benda ni ada menyusahkan diri tak? Tak ada. Okay. Lepas tu kita boleh pindahkan X. So X Q inverse is 2 minus X. Q inverse akan dapat 2 minus X over X. Okay. Simplify lah function tu. Kalau 2 minus X over X awak tak nampak macam mana nanti nak lukis. Kita boleh pecahkan, hasilkan denominator. So 2 over X minus 1. Saya pecahkan je 2 over X minus X over X. So dapatlah 2 over X minus 1. Okay. So dah settle dapat inverse function. Kita boleh cari dia punya graph. So graph ni graph reciprocal. Okay. Bila reciprocal, graph kita mesti ada asymptote. So 2 over X plus 1. Ingat denominator tu tak boleh sama dengan kosong. So X cannot be equal to negative 1. So bila X tak boleh sama dengan negatif 1, itulah yang akan jadi kita punya asymptote. So kita ada asymptote dekat negatif 1. Ni bukan mirror tau, so dia dotted juga takut awak confuse. Ni sekadar asymptote. Oh, sengit sikit saya lukis, tak apalah ya. Okay, tu dia takkan effect awak punya graph. Awak boleh lukis graph seperti biasa sekarang. Ingat, approaching your asymptote. Pintasan jangan lupa boleh cari y-intercept is basically x equal to 0. So kita tahu kita pintas dekat 2. Okay. Itu baru siap graf yang pertama. Sekarang kita kena lukis pula dia punya inverse. So saya lukis dulu mirror y equal to x. Yang ni ada banyak sangat dotted-dotted line, jangan confuse. Okay. Benda pertama kita kena terbalikkan is dia punya asymptote. Kalau tadi x equal to negative 1 yang akan jadi asymptote, now the other way around y equal to negative 1 yang akan jadi asymptote. Lepas tu kita dah boleh lukis graph. Okay. So
Dia banyak ni, jangan dah confuse nak langgar apa. Ingat, kita punya yang graph inverse sekarang ni, dia tak boleh langgar y equal to -1. Lepas tu paksi y lah sekarang ni sebab itu dia punya asymptote. So, kalau tadi y intercept 2, sekarang x intercept lah yang akan 2. Maksudnya graph kita something like that. Dia bersilang dekat mirror, approaching -1, x intercept akan jadi 2. Okay. Sama jugalah yang bawah tu. So, dia akan bersilang dekat mirror, approaching -1 dengan paksi y. Okay. So, that would be our inverse. Yang graf hijau tu harapnya nampaklah beza-beza graf QX. So, apa jadi kat kita punya domain? Yang ni ada banyak graf kan? Jangan confuse lah tengok graf yang colour hijau tadi. Tapi kita dah letak syarat pun. X cannot be equal to -1 ni tadi. Itulah domain kita. Maksudnya dia akan jadi -infinity up to -1 union -1 up to +infinity. That akan sama dengan range of Q inverse. Okay. And then kita punya range pula confirm akan sama dengan domain of Q inverse. Boleh tengok kat graf. So, fokus kat graf tu. Ingat daripada kalau nak tengok graf yang hijau, tengok daripada bawah ke atas. Daripada bawah ke atas tu dia sebenarnya berhenti kat paksi X kan. Y equal to 0. So, that is the domain. That's the range lah. -infinity up to 0. Union 0 up to +infinity. Bila ada dua-dua graf macam ni, jangan tengok dua-dua nanti opening. Fokus kat salah satu. Nak tengok yang inverse ataupun nak tengok yang original. Nanti nampaklah domain dengan range dia apa sebenarnya.